Itulah ayat yang ke-11. Yang maknanya, wahai orang-orang beriman. Tuan-tuan, dalam surah Hujurat ni, apalagi yang permulaan-permulaannya itu, dia adalah banyak cerita atau arahan-arahan adab susila, perangai muamalah kita. Dan ayat-ayat itu ditujukan, ayat-ayat adab ni ditujukan pada wahai orang-orang beriman. Ya, dalam surah ni ada 5 mukaddimahnya saja. Ya, 5 ya ayyuhallazina aman. Termasuklah ayat yang kita baca ni. Jadi dia Allah Subhanahu Wa Taala panggil kita supaya kita bertanggungjawab, supaya kita beradab. Ini adabnya. Wahai orang yang beriman, kalau betul lah engkau tu beriman sama aku yang kuasa, aku yang mentadbir urus alam ni, aku yang mengatur kehidupan ni, macam mana nak jadi baik. Cara dia macam ni, wahai orang beriman. Jadi dia panggil kita sebagai supaya kita terjaga bahawa kita ni orang beriman ada tugas-tugasan. Jadi 5 kali situ. Ayat pertama, ayat kedua, ayat ke-6, ayat ke-11 dan nanti ayat ke-12. Ayat ke-12 pun pakai ya ayyuhallazina amanu. Jadi ayat pertama adab kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadayillah. Wahai orang beriman, jangan kau mendahului Allah dan mendahului Rasul. Kemudian ayat yang kedua tu adab kita kepada Rasul. Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Jangan angkat suara pada Rasul. Adab. Begitu juga ayat yang ke-6. Adab kita bila menerima berita, supaya kehidupan masyarakat tu tidak jadi kucar-kacir sebab ada berita-berita bohong dari orang-orang fasik. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kalau datang orang fasik bawa berita, tabayyun dulu. Cari kepastian. Supaya masyarakat ni hidup tenteram, tidak dihebohkan kan berita-berita yang mungkin berita bohong, berita fitnah dan sebagainya. Kemudian ayat yang sekarang ni lah yang kita baca ni, ayat ke-11 ni. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang beriman. Apa isinya? Janganlah satu kaum mengolok-olokkan kaum yang lain. La yaskhar qaumun min qaumin. Jangan olok-olok ni boleh mengejek lah, menghinakan, ya, menistakan satu kelompok dengan kelompok yang lain. Asa an yakunu khairan minhum. Boleh saja kelompok yang dihina tu, yang dicaci tu, yang dipermain-main, direndah-rendahkan tu, dia lebih baik daripada mereka orang mukmin yang mengolok-olokkan tadi. Jadi sikap kita sesama orang mukmin, kaum sama kaum, kita tak boleh memperolok-olokkan, mempermain-mainkan, merendah-rendahkan kaum yang lain. Kau suku ini, aku suku ini, kau bangsa ini, bangsa ini. Itulah menjaga apa? Menjaga ayat yang sebelum ni. Innamal mu'minuna ikhwah. Orang beriman tu, ikatan hubungan persaudaraan dia apa? Hubungan kemasyarakatan dia adalah ikhwah, macam saudara kandung. Jadi bila dah saudara kandung, saudara senasab, tak bolehlah kita caci mencaci. Jadi di sana orang mukmin itu bersaudara. Cara nak bersaudara tu supaya jangan pecah perikatan persaudaraan ni, putus perikatan ini, maka
jaga adab. La yaskhar qaumun min qaumin. Janganlah hendaknya satu kaum itu menghina, taskhir, merendah-rendahkan kaum yang lain. Sebab apa? Sebab mungkin orang yang dihina tu dia lebih mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala daripada orang yang mencaci ni. Kita tak tahu. Memang daripada sudut kehidupan mungkin dia susah. Ya. Kenderaannya bersikal merah, merah berkarat. Bukan merah cat. Baju dia mungkin tak secantik baju kita. Itu pandangan zahir kita. Sebab ketinggian, kemuliaan itu, kehebatan itu bukan daripada zahir ni. Daripada ketakwaan, daripada kedekatan dia pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, mungkin dia pernah bersedekah 1 biji kurma. Kita berkilo-kilo kurma tapi dia sebiji. Cuma nilai keikhlasan dia, nilai ketakwaan dia, kurma sebiji itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebesar gunung Uhud. Kita walaupun berkilo-kilo kita sedekah kurma, mungkin ketakwaan kita kurang, keikhlasan kita kurang. Jadi tak boleh kita merendahkan orang. Ya, itu pesan ayatnya lah. Ya, jangan kau rendah-rendahkan orang, jangan ketawa-ketawakan orang kerana mencaci dia. Ya, mungkin dia tak terkenal di bumi ini. Seperti ada cerita Uwais. Dia itu adalah seorang laki-laki yang tak dikenal, siapa pun tak kenal. Dan dia ada penyakit baras, sopak. Dia adalah rajulun majhul, lelaki yang tidak diketahui, unknown fil ardi, di bumi ini. Tapi masyhurun, ma'rufun fis sama'. Dia dikenal di kalangan orang-orang, di kalangan makhluk-makhluk Allah di langit, malaikat-malaikat. Semua orang tak kenal. Lama-lama jumpa, orang susah, tak terpandang. Jadi kita pun macam tu jugalah ya. Hati-hatilah. Ya, kita ni nampak hebat tapi pandangan mata, pandangan apa? Penilaian Allah Subhanahu Wa Taala tak tahu mana. Itu pribadi atau per kaum. Kaum pun macam tu juga. Begitu juga wala nisa, dan begitu juga wala nisaun min nisa. Jangan para wanita, nisa ramai, jangan para wanita mencaci wanita yang lain. Sebab wanita-wanita yang dicaci itu mungkin lebih baik daripada wanita-wanita yang mencaci. Rupa macam tu jugalah. Ya. Wala talmizu anfusakum, dan jangan kamu mencaci diri kamu. Ada orang mencaci dirinya? Tak ada. Yang dicaci orang. Tapi mengapa kita caci orang tu serupa dengan mencaci diri kita? Sebab itu tadilah. Sebab kita dalam kitab Tuhan tu belah bawah ada nota dia tu. Sebab mukmin ni macam sebatang tubuh. Jadi kalau dicaci dia serupa kita mencaci diri kita sendiri. Dan janganlah kamu memanggil dengan gelar-gelar yang buruk. Bi'salismul fusuq. Seburuk-buruk panggilan, bi'sal, seburuk-buruk, bi'sa, al-ismu, gelaran atau nama, al-fusuq adalah panggilan kefasikan, panggilan pendosa. Jadi tak boleh gelarkan orang, panggil orang dengan nama-nama yang membawa kefasikan sesudah beriman. Wa man lam yatub, siapa yang tak nak bertaubat selepas itu, selepas teguran ini, dan terus dia berkelahi, merendah-rendahkan orang dan sebagainya, dan tidak bertaubat, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Ya. Jadi ini adab kan. Jadi surah Al-Hujurat ni dia mengajak orang-orang beriman, mengajak kita beradab, macam mana
bermuamalah, berinteraksi dengan orang beriman yang lain. Kalau boleh saya baca, saya dapat dalam satu tafsir, Sayyid Qutb menghuraikan ayat ini, ada dua hal yang menonjol pada surat ini, pada surah Al-Hujurat ini. Yang pertama, surah ini hampir saja meletakkan dasar gambaran yang menyeluruh tentang suatu alam yang sangat terhormat, sangat tinggi, sangat mulia. Satu alam yang hidup padanya manusia yang dipandang tinggi, bersih, sejahtera. Surah ini juga mengandung kaedah dan prinsip-prinsip hukum serta sistem keadilan dunia. Dunia yang memiliki sopan santun terhadap Allah Subhanahu wa taala, terhadap Rasul, terhadap diri sendiri, terhadap orang lain. Sopan santun yang berkaitan dengan bisikan hati dan gerak anggota tubuh. Yang kedua, kata Sayyid Qutb, yang sangat menonjol dalam surah ini adalah suatu usaha yang begitu besar dan terus menerus dalam bentuk petunjuk-petunjuk yang untuk membentuk dan mendidik komuniti Muslim yang benar-benar telah pernah terbentuk. Ini bukan cerita angan-angan, bukan konsep aja. Memang pernah dulu terbentuk komuniti Muslimin yang berakhlak mulia seperti ini. Bukanlah sekadar idea-idea yang tidak dapat diterapkan atau sesuatu yang hanya hidup dalam khayal seseorang. Begitulah secara singkat Sayyid Qutb menggambarkan isi surah Al-Hujurat. Jadi ada lagi ahli tafsir Tahrir wa Tanwir, Ibnu Ashur, orang Tunis. Pun macam tu jugalah tanggapan dia, bahwa ayat sebelum ni cerita kelompok orang-orang mukmin. Innamal mu'minuna ikhwah. Kemudian bila berkelahi saudara kamu, fa aslihu baina akhawaikum. Orang mukmin, kemudian dua orang antara orang mukmin. Kemudian ayat kita ni nak baca ni individu mukmin. Tak boleh caci mencaci. Jadi kelompok besar, dua orang yang berkelahi dan individu. Jadi dengan ayat ni dia kata kita wajib berinteraksi, bergaul dengan cara yang indah, dengan mujamalah, dengan kata-kata indah. Walau kita berdua, walau kita dengan kawan kita, tak boleh main kasar, tak boleh main caci, tak boleh main hina. Apalagi suami isteri, apalagi anak beranak, mesti saling menghormati, saling memuliakan. Cara kita bermuamalah tu mesti ada perkara yang cantik, mujamalah namanya. Ibnu Ashur ni kata wajib bermujamalah antara individu-individu. Mujamalah ni jamil lah, jamil cantik. Bermuamalah dengan cara bermanis-manis, bukan bermasam-masam, bukan kasar-kasar. Itu kata Ibnu Ashur, orang Tunis. Okey, kita baca dalam buku yang ada sama tuan tu, 475, Larangan menghina dan mengejek, tajuk dia. Dia kata Allah Subhanahu wa taala melarang kita untuk menghina orang lain. Itu yang dikatakan tu la yaskhar. Yaskhar tu sakhara, atau taskhir, dia punya bentuk kata dasar dia taskhir. Sakhara, mengecikkan, merendahkan. Jadi dilarang menghina orang lain dengan meremehkan dan mengolok-olokkan. Olok-olok ni main-main lah, ketawa-ketawakan orang. Sebagaimana yang disebutkan dalam hadis sahih Rasul sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, al-kibru batarul haqq wa ghamtun nas. Itu takabur. Takabur tu, sombong tu, dia adalah menentang kebenaran
tak nak menerima kebenaran, dinasihatkan orang kita, awak tu silap tu, oh dia mula marah. Ya, salah baca ke, macam kita ni baca Quran ke, tu imam ke, kalau ditegur orang umpama ditegur makmum, ya, mungkin makmum tu qari, dia lebih pandai daripada kita, dia tegur kita, jangan marah, kita ucap terima kasih. Ya, di Arab sana biasa, di alam Melayu kita tak biasa. Bila orang tegur, dia kata terima kasih tegur saya, dia doakan pula kita, barakallahu fiik, jazakallahu khairan. Di Arab biasa. Kalau orang muda tegur orang tua, biasa. Kalau kita sini macam mana? Kau apa tahu? Aku dulu makan garam. Saya makan garam, kau nak tegur-tegur, kau siapa? Tak boleh, itu takabur. Al-kibru watarul haq, melawan, menentang kebenaran. Kalau dah salah nak buat macam mana? Salah lah. Bukannya hina kali kita terima kasih sama orang kalau orang nasihat. Tak ada hina, malahan bagus. Ya kan, terima kasih nasihat saya. Orang tu senang. Tuan-tuan, nasihat tu rahmat, ya. Rahmat dari Allah Ta'ala. Bila rahmat turun, kita ucapkan terima kasih. Jangan kita marah, menolak rahmat. Wa ghamtun nas. Jadi takabur tu ada dua, menentang kebenaran. Yang kedua, ghamtun nas. Apa ghamtun nas di situ? Meremehkan, merendahkan, mencaci manusia lain, kawan kita yang lain. Hadis tu panjang, ya, hadis Muslim, nombor 147. Hadis tu dari Abdullah bin Mas'ud daripada Nabi SAW. La yadkhulul jannah. Oh, berat tuan. La yadkhulul jannah, tak masuk surga, ya, man kana fi qalbihi misqala dzarratin min kibr. Tak masuk surga siapa-siapa yang ada di dalam hatinya sebesar zarrah daripada takabur. Orang Arab kalau nak sebut bondo kocik, dia di tangan dia macam ni, dan mulut dia kata zarrah. Zarrah ni ada yang dalam alam moden ni diterjemahkan dengan atom. Ada yang terjemahkan sebesar kaki somut atau kepala somut. Kalau kita orang Melayu ni biasa ni zarrah ni sebesar biji sawi. Itu alam kita. Tapi alam Arab zarrah. Zarrah tu benda yang paling kecil. Maknanya sebesar biji sawi pun, sebesar kepala somut pun ada takabur dalam hati tu, la yadkhulul jannah. Faqala rajulun, adalah salah seorang sahabat, tak disebut nama di sini, dia kata kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanah. Ya Rasulullah, ada kalau seorang lelaki tu dia suka baju cantik, kasut cantik, macam mana tu? Takabur ke tu? Sahabat-sahabat bertanya, dia cepat tangkap. Takabur kalau pakai baju cantik macam mana? Itu jagalah hati kan. Kalau baju cantik kita nak bosarkan diri, nak menghina orang, tak boleh lah. Kereta cantik, supaya apa? Supaya tengok orang aku ni hebat kan. Kereta bosar apa kan. Takabur lah tu. Tapi kalau sekadar nak pakai biasa saja, kerana keperluan dia kereta bosar, anak ramai, ya, atau kereta yang mahal sikit sebab boleh tahan lama, umpamalah, ya, baju pun macam tu, maka tak ada masalah. Nabi SAW jawab, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Sesungguhnya Allah tu cantik dan dia suka yang cantik. Allah tu suka pada yang cantik-cantik. Jadi kalau kita pakai baju cantik, ada baju cantik, pakailah, ya.
ada kenderaan kita cantik, pakailah. Cuma jangan jaga diri kita lah, jangan ada takabur. Jadi boleh, bukan dikatakan supaya takut takabur ni kita pakai yang huduh-huduh, yang lusuh-lusuh, pakai baju tak setrika umpamanya. Tak jadi. Kita orang mukmin ni, orang Islam ni mesti elok dan dipandang elok, cantik dan pandang cantik, jangan selekeh saja. Kalau ada lah, kalau tak ada nak buat macam mana kan. Adalah selipar, duit tak ada nak beli selipar lain, ada selipar lain seolah tak, nak buat macam mana? Kita lah masyarakat yang lain-lain ni belikanlah selipar saudara kita tu. Macam itulah cara dia. Jadi baru Rasulullah kata hadis yang tadi, baju cantik tu bukan namanya sombong. Sombong tu baru dia kata al-kibru batarul haq, menentang kebenaran satu, yang kedua ghamtun nas, memperkecil, menghina orang, itu baru dikatakan kibir, takabur, sombong. Nauzubillah. Itulah hadis yang ada pada muka surat 475 tu. Makna yang dimaksud tu adalah menghina dan meremeh, merendah, anggap remeh, anggap rendah sama orang. Perbuatan tersebut diharamkan. Haram. Takabur ni haram. Takabur ni tuan-tuan, dia dosa batin. Saya ada baca Imam Ghazali kata dosa batin ni lebih besar dosa dia daripada dosa yang zahir. Jadi bahaya. Batin ni dia berhadapan sama Allah Subhanahu Wa Taala direct. Allah Taala tak tengok baju kita, tak tengok badan kita, tak tengok rupa bentuk muka kita. Tapi yang ditengok Allah Taala, walakin yanzuru ila qulubikum. Allah Taala tengok nilai hati. Jagalah hati. Kita ni kan kadang-kadang tidak kan. Baju kita jaga, pakaian kita jaga, tapi hati kita tak jaga. Terbalik. Sepatutnya biarlah kita pakaian biasa-biasa, tapi hati kita bersih. Di antara kekotoran yang sangat berbahaya untuk batin kita adalah takabur. Dia kata la yadkhulul jannah. Nauzubillah. Itu makanya kita kena sujud. Tiap sembahyang ada sujud kan? Sujud aja kau sujud. 17 rakaat kali berapa? Kali 2 sujud. Apa makna sujud tu? Rasakanlah. Sujud tu kita sedang merendahkan diri. Kita ni tak hebat. Kita ni di hadapan Allah Ta'ala kerdil. Kita persembahkan muka kita yang cantik, yang comel, yang handsome ni, kita rendahkan ke tanah, ke bumi. Jadi dalam ayat tu tuan-tuan, ya ayyuhallazina amanu la yaskhar. Yaskhar tadi kita tahu memperolok-olokkan, memain-mainkan, menyebut kehinaan dia, menyebut kekurangan dia, menyebut kekurangan pihak lain dengan tujuan apa? Memperkecilkan dia, mentertawakan dia. Dalam tafsir Misbah, tuan-tuan kalau nak seronok baca tafsir ni, ada tafsir bahasa Melayu, bahasa Indonesia, Al-Misbah nama dia. Tapi salah, 15 jilid bahasa Indonesia, dikarang oleh Quraisy Shihab. Jadi kata Quraisy Shihab ni, yaskhar itu menyebut kekurangan, menyebut keburukan orang lain untuk dipermain-mainkan. Baik dengan ucapan, sama ada dengan ucapan atau perbuatan atau tingkah laku, dengan body language kita menghina orang. Itulah yang dikatakan la yaskhar. Jadi perkataan ke, dengan body language kita ke, bibir kita, dengan hidung kita pun kadang-kadang boleh menghina orang, mata kita pun, maka jagalah semua tu
Semua perkara yang membuat orang terasa direndahkan, sama ada dengan perkataan dan lain-lain tadi, dengan body language tadi, bahasa badan kita, adalah haram. Ya, dengan ayat ni, la yaskhar, janganlah hendaknya kamu menghina, ya, memperkecilkan orang lain. Kemudian di situ ada kaumun. Kaumun ni kaum lah. Kaum ni lelaki dan perempuan. Ya. Kaum ni biasanya menurut bahasa lelaki dan perempuan, masuklah perempuan di situ sekali. Seperti ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Amanu tu lelaki yang beriman, tapi di dalamnya termasuk perempuan-perempuan yang beriman. Yang disebut lelaki, tapi perempuan pun termasuk di dalamnya. Itu biasa. Kaum pun macam tu. Kaum ni biasanya laki-laki dan perempuan. Cuma disebut di sini kaum, kemudian disebut pula wanita di bawah. Wala nisaun min nisain. Kata Quraisy Shihab ni, itu untuk mempertegas penyebutan nisa. Ya. Kerana ejekan, mengejek, merendah-rendahkan orang ni dan mencaci-caci orang ni biasanya lebih banyak terjadi di kalangan perempuan dibandingkan lelaki. Kata dia, ibu-ibu ya, bukan kata saya. Kata Quraisy Shihab, ya, dibandingkan lelaki. Ya. Wallahualam lah betul ke tidak. Tapi ini mungkin dulu-dulu lah, ya. Atau ini mungkin di Indonesia kita di Tampin ni tidak gitu kot. Ya. Jadi disebutkan juga kaum laki dan perempuan, kemudian secara bersendirian wala nisaun min nisain. Gunanya supaya dia lebih tegas. Perempuan pun gitu jugalah. Macam tu. Jangan pula terasa perempuan ni tidak bersifat suka mencaci. Malahan kadang-kadang mungkin berlebih. Ya. Saya tengok kemarin seorang perempuan viral di WhatsApp. Ya. Perempuan bawa adiknya masuk ke satu tempat, tak pakai mask, adik itu tak bagi masuk oleh jaga 2 orang. Oh, dia punya marah sama jaga tu, ya Allah. Akhirnya apa? Ada ayatnya. Akhirnya orang gambarkan dia macam-macam benda-benda, macam-macam haiwan yang ada dengan haiwan-haiwan tak elok. Tengok tu, bila kita caci orang akan caci kita sendiri. Jadi kita caci orang tu maknanya kita mencaci diri kita sendiri. Ya. La talmizu anfusakum. Jangan kamu caci diri kamu. Macam mana boleh caci diri kamu? Sebab orang akan caci kita. Jadi bila kita caci orang tu sama dengan kita mengundang cacian orang untuk kita, bahkan lebih parah lagi orang caci kita. Jadi walaupun kita orang hebat, kalau jaga tegur kita, yalah jagalah namanya kan. Kita orang kaya masuk satu apa, kalau dah jaga namanya, biarlah dia jalankan tugas. Ini ada kadang-kadang turun dari kereta, di balunnya jaga. Allahu Akbar. Muka surat 475 tu lagi, wala talmizu anfusakum. Itu yang saya kata tadi lah. Kata buku yang ada sama tuan tu, jangan kamu mencela diri sendiri. Mana ada orang mencela diri sendiri kan? Maknanya macam tadi. Jangan kalian mencela orang lain. Sebab pengumpat atau orang yang mencela itu adalah orang yang tercela dan terlaknat. Maknanya orang yang dicela. Jadi bila kita mencela, mencaci orang tu dilaknat, dicaci oleh malaikat, dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, sesuai dengan firman Allah taala, wailul likulli humazatin lumazah. Kecelakaan. Celakalah. Celakalah setiap orang yang mengumpat lagi mencela. Maknanya bila kita mencela orang, kita sendiri wail. Apa arti wail? Celaka, binasa.
Itu ayat Quran tu, wail. Ada setengah ahli tafsir lagi parah terjemahnya. Wail tu neraka. Neraka wail. Jadi siapa yang mengumpat, siapa yang mencela, maka wail bagi dia. Nauzubillah. Jadi bila kita mencaci orang, kita akan dicaci oleh malaikat dan Allah Subhanahu Wa Taala sendiri. Surah Al-Humazah. Jadi kata di situ muka surat 476, al-hamzu adalah celaan dengan perbuatan, sedangkan al-lamzu humazah lumazah. Lumazah tu apa pula? Celaan dengan lisan. Itu kata Ibnu Katsir lah. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, hammazin masya'im binamim. Orang yang banyak mencela. Hammaz ni humazah tadilah. Cuma kalau dia banyak sangat mencela ni hammaz. Kalau dusta, kadzib, dusta. Tapi kalau banyak selalu sangat mendusta namanya kadzab. Yang ini hammaz, banyak mencela. Yang banyak mencela, yang kian kemari menghambur fitnah, kesana kemarilah. Masya'in binamim, berjalan, masyi berjalan. Masya' suka berjalan kesana kemari dengan fitnah. Surah Al-Qalam 11, yakni meremehkan dan mencela orang lain secara melampaui batas. Berjalan kesana kemari seraya menghambur fitnah dan mengadu domba dengan lisan. Itulah yang dikatakan hammaz. Kerana itu dalam surah ini Allah Ta'ala berfirman, wala talmizu anfusakum, jangan kamu caci. Lumazah tadi tu. Apa dia kata tadi? Wailul likulli humazatil lumazah. Lumazah tu talmizu itulah. Lumazah tu kata jadiannya, kata dasar dia. Talmizu tu kata kerja dia. Wala talmizu anfusakum, jangan kamu caci diri kamu. Maknanya apa? Kalau kita caci orang, malaikat caci kita. Maknanya kita mengundang cacian malaikat. Jadi kita mencaci diri sendiri. Atau macam tadi, orang akan caci kita pula. Bahkan mungkin lebih parah dia caci kita. Allah akan balaskan. Dan dah terbukti. Serupa dengan ayat katanya, wala taqtulu anfusakum, dan janganlah kamu bunuh diri kamu. Diri kamu sendiri, tak boleh bunuh diri sendiri. Jadi kita jangan bunuh orang, jangan perangi orang, orang akan perangi kita. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Mujahid, Sa'id bin Jubair, Qatadah dan Muqatil bin Hayyan berkata, dan janganlah kamu mencela diri kamu sendiri. Artinya janganlah kalian saling memfitnah satu sama lain. Sebab bila kita fitnah orang, bila kita caci orang, orang akan caci kita. Wala tanabazu bil alqab, dan janganlah kamu memanggil dengan gelar-gelar yang buruk. Nabaz ni manggil, menggelar orang dengan gelaran-gelaran. Tadi talmizu, jangan kamu caci sepihak. Tapi kalau tanabazu ni gelar-menggelar, saling menggelar. Tafa'ala dia punya kaedah nahu dia. Qatala memerangi atau membunuh. Tapi kalau taqatala saling berbunuhan. Nabaza menggelar, tanabaza saling menggelar. Sebab kita gelar orang akan gelar pula kita dengan gelaran yang tak baik. Jadi dilarang, wala tanabazu bil alqab, dan janganlah kamu memanggil dengan gelaran-gelaran yang buruk. Yakni jangan kamu saling memanggil dengan julukan, gelaran yang tidak baik untuk didengar. Jadi bila kita panggil orang dengan gelaran-gelaran yang tak baik, dia marah, tak boleh. Kalau dia tak marah tak apa, atau dia senang hati digelar. Macam Abu Hurairah kan, nama dia Abdurrahman bin Sakhar. Tapi Rasulullah panggil dia sebab dia suka melihara kucing.
Rasulullah kata Abu Hurairah. Abu tu bapa. Hurair ni Hirun. Hirun kucing biasa. Kalau Hurair kucing-kucing kocik. Jadi kalau dia tak marah tak apalah. Tapi kalau dia marah yang kita golak tu, atau menghinakan dengan gelaran-gelaran yang menghina, ya, dia elok kita panggil lah umpamanya si Cebol ke. Nama dia elok Aminah. Orang panggil dia Minca. Oi, glamour nama Minca ni. Rupanya Minah Cebol. Cebol ni kontot lah kan. Orang marah tak boleh. Berdosa kita. Ya, itu ayat dia, wala tanabazu bil alqab. Imam Ahmad meriwayatkan dari Abu Jubairah bin Ad-Dhahhak. Firman Allah, dan janganlah kamu memanggil dengan gelar yang tadi tu, yang buruk tadi tu, yang di atas tadi tu. Turun pada, ini sebab ayat ini turun kepada Bani Salamah. Abu Juwairah melanjutkan, ketika Rasulullah SAW tiba di Madinah, kala itu setiap orang memiliki 2 atau 3 nama. Zaman dulu kan, zaman nama-nama gelaran. Ya. Bila ada yang memanggil nama-nama itu, nama-nama itulah dipakai, gelaran tadi itulah. Ya, bukan bukan nama biasa, nama yang gelar tadi. Mereka berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya dia akan marah dengan nama itu. Jadi orang panggil, mungkin Rasulullah pun panggil lah dia dengan gelaran yang panggil orang ramai tadi. Jadi ada orang cakap dengan Rasulullah, ya Rasulullah, dia marah kalau panggil nama tu. Kemudian turunlah ayat ni. Di salah satu, banyak riwayat mengatakan sebab ayat ni turun, tapi salah satunya inilah. Jadi apa ayatnya? Wala tanabazu bil alqab. Jangan kamu saling menggelar, saling panggil memanggil dengan gelaran yang tak elok. Tapi kalau gelaran yang tadi yang dia suka, tak ada masalah. Banyak ada saya tengok ni, Abu Hurairah di antaranya, Abu Turab, bapak tanah, Ali radhiyallahu anhu. Ada lagi Al-A'raj. Dia tak marah. A'raj ni pincang sebelah. Dia panggil tu sahabat, tak marah. Padahal dia periwayat hadis tu. Ada Al-A'mash, Rabun. Nama tu terkenal, ialah Sulaiman bin Mahran. Dia tak marah. Kata apalah, boleh ditoleran lah. Tapi yang tak boleh tu yang menghina, dan itu dia tak suka. Menghinakan dia terasa marah, terasa tak seronok, maka jangan panggil. Yang terakhir, bi'salismul fusuq ba'dal iman. Seburuk-buruk panggilan, bi'sal isim, seburuk-buruk nama, seburuk-buruk gelaran, panggilan, tanda, adalah kalimat yang buruk, fusuk, yang fasik lah, yang berdosa. Jadi sebaik-baik panggilan, seburuk-buruk panggilan, bi'sa, seburuk-buruk panggilan adalah kalimat-kalimat yang melambangkan kefasikan. Ba'dal iman, selepas dia digelar dengan iman, dia dah baik, dia dah taubat, tapi kita panggil juga nama-nama fasik dia. Umpama dia pernah mencuri dulu, itulah kita panggil, oi pencuri. Oi kaki mabuk, kaki dadah. Ada dia dah keluar penjara, dah elok dah, okey lah. Kita katakan banduan. Siapa datang tu? Budak banduan tadi. Tak boleh. Orang dah elok, dah bertaubat, sepatutnya masyarakat bawalah dia, sanjunglah dia, pujilah dia. Alhamdulillah, Allah bagi dia hidayah. Senanglah kita. Jangan masyarakat ni cop juga dengan nama fasik yang lama tu. Dulu pernah kan yang perempuan tu, yang lelaki, yang khunsa tu apa namanya tu, yang pondan, maknya taubat, tapi orang cara menerima dia tak baik, panggil macam-macam juga. Lama-lama dia balik lagi.
memondan lagi kau aja. Bayangkan dosa masyarakat. Ya. Jadi bi'sal ismul fusuq, seburuk-buruk panggilan, buruk-buruk nama adalah fusuk, ya, panggilan yang bermakna fasik lah, yang membawa makna fasik. Macam tadilah, ya, pencuri, ya, kaki dadah lah dan sebagainya, ya. Sebagaimana yang dulu dilakukan pada masa jahiliyah. Dulu orang jahiliyah macam tu, ya. Tuan-tuan, kita hindarkan perkara ni, yang kita ajaklah orang-orang lain pun macam itulah, jangan panggil macam tu. Jangan kita pula sama juga memanggil. Kita kaki masjid tapi kita punya perangai suka manggil-manggil orang yang tak elok. Ya. Patutnya kita support dia. Bila dia dah taubat, kita support. Jangan lagi panggil dengan panggilan-panggilan lama. Tuan-tuan, siapa yang tak ada masa lama yang suram? Semua. Kita sendiri, saya sendiri. Ada masa-masa kita dulu masa hitam kan. Sekarang ni dah putih lah semua ni, ha. Dulu, masa-masa kita rambut hitam dulu, macam-macam kita buat. Rokok lah, ya. Mungkin mencuri, mungkin berkelahi. Ini biasa. Umar radhiyallahu anhu macam mana sebelum Islam, Khalid bin Walid macam mana sebelum Islam, dan lain-lain sahabat lagi. Tapi mereka bagus. Ya. Jadi kita supportlah orang-orang yang dah baik, ba'dal iman, dia dah beriman, dah taubat, maka jangan lagi panggil dengan panggilan-panggilan yang fasik. Yang terakhir, muka surat 477, wa man lam yatub, siapa-siapa yang tidak bertaubat, tak nak tinggalkan kerja-kerja macam tadi tu, mencaci orang, menggelar orang yang gelaran buruk, fa ulaika humul zalimun, maka mereka tu adalah orang-orang yang zalim. Nauzubillah. Zalim ni apa ni? Membuat satu perkara bodoh yang tidak pada tempat. Ya. Nauzubillah daripada ni. Jadi tuan-tuan, ancaman ni sangat berat. Ya. Ada yang tak masuk surga, kemudian zalim pula lagi. Maka zalim ni adalah satu perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita terhindar daripada perkara-perkara ni. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.